Dilahirkan pada tanggal 10 Februari 1967, beliau merupakan anak jati Kota Tinggi, Johor Darul Ta'zim. Beliau telah mendirikan rumah tangga bersama Haji Muhammad Yahya bin Kusmi dan dikurniakan 4 orang cahaya mata. Mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Bukit Lintang Kota Tinggi, beliau seterusnya menyambung pengajian menengah di Sekolah Menengah Tun Hambak sehingga SPM. Kemudian beliau melanjutkan pelajaran di Sekolah Arab Kota Tinggi dan mendapat syahadah ibtidiyah. Seterusnya beliau menyambung pelajaran di Mahad Johor dan memperolehi sijil 2 Tanawi. Beliau kemudian mendapat tawaran sebagai guru agama. Setelah itu beliau mengikuti kursus dalam cuti iaitu KDC dan menamatkan sijil pengurusan asas di Mata Perguruan Temenggung Ibrahim, Johor Bahru. Pada 2013, beliau telah mengikuti kursus khas dan dianugerahkan sijil pembimbing ibadah haji dari University Sains Islam Malaysia. Kerana sentiasa cintakan ilmu, pada tahun 2018, beliau telah berjaya memperolehi ijazah sarjana muda pendidikan Islam sekolah rendah dari Asia University. Dalam pengajian Al-Quran, beliau mendapat tunjuk ajar daripada arwah ibunya iaitu Puan Siti Ramlah binti Haji Syamsuddin dan Ustaz Osman bin Sapuan. Beliau telah mengkhatamkan Al-Quran berulang kali. Beliau juga menghafaz banyak surah-surah dalam Al-Quran. Beliau boleh bertutur dalam bahasa Malaysia, bahasa Arab, bahasa Inggeris dan bahasa ibunda iaitu bahasa Kampar. Dikenali sebagai seorang yang berperwatakan lembut dan peramah, beliau sangat mudah didekati. Tugas dan amanah sebagai guru agama selama lebih kurang 32 tahun, bermula 1 Julai 1950 sehingga 10 Februari 2022, membuktikan pelbagai lapisan generasi telah mendapat ilmu dan didikan dari beliau. Setelah beliau bersara pilihan, sumbangan ilmu agama diteruskan lagi kepada masyarakat awam apabila beliau menjadi pembimbing ibadah haji tanah air dan pembimbing ibadah haji tanah suci. Bermula tahun 2012 sehingga kini, Mekah dan Madinah boleh dikatakan sebagai rumah kedua beliau. Sebagai pembimbing ibadah haji, beliau sentiasa komited memberi tunjuk ajar dan bimbingan kepada bakal tetamu Allah dalam melaksanakan ibadah rukun Islam kelima tersebut. Beliau juga sering dijemput sebagai penceramah jemputan dalam program keagamaan di daerah Kota Tinggi dan bertugas mengimarahkan masjid dengan kelas takmir masjid di sekitar Kota Tinggi. Sebagai seorang pejabat awam pula, beliau telah memperolehi anugerah. Antaranya adalah anugerah sijil perkhidmatan cemerlang Jabatan Agama Islam Negeri Johor sebanyak 3 kali iaitu pada tahun 2005, 2008 dan 2021. Beliau juga telah dinobatkan sebagai tokoh guru wanita oleh Pejabat Pendidikan Islam Daerah Kota Tinggi kerana kecemerlangan beliau dalam bidang pendidikan. Pelbagai kursus yang telah dihadiri oleh beliau dan ini telah menjadikan beliau lebih berkeyakinan dan profesional dalam melaksanakan kerja. Sebagai menghargai pengorbanan dan segala khidmat bakti beliau kepada jabatan dan masyarakat, dengan ini Jabatan Agama Islam Negeri Johor melalui Pentadbiran Daerah Kota Tinggi memberikan penghargaan kepada Ustazah Haji Azizah binti Osman sebagai penerima anugerah Mahal Hijrah Peringkat Daerah Kota Tinggi bahagian keagamaan bagi tahun ini. Sekalung ucapan setinggi-tinggi tahniah diucapkan. Dilahirkan pada tanggal 2 Mac 1955. Beliau dilahirkan di Batu Pahat, Johor. Beliau mendirikan rumah tangga bersama suami beliau, Haji Muhammad Badrun bin Mahpuf, yang dikurniakan 2 orang cahaya mata. Mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Pengarang Batu Pahat, beliau seterusnya menyambung pengajian menengah di Sekolah Arab Jalan Limpun, Batu Pahat dan mendapat syahadah ibtidiyah. Seterusnya beliau menyambung pelajaran di Mahad Johor dan memperolehi sijil 1 Tanawi. Beliau kemudian mendapat tawaran bekerja sebagai pentajihis mayat Jabatan Agama Islam Negeri Johor. Dalam pengajian Al-Quran, beliau mendapat tunjuk ajar daripada arwah Puan Zainab binti Ismail. Beliau telah mengatakan Al-Quran berulang kali. Beliau juga menghafal surah-surah dalam Al-Quran. Beliau boleh bertutur dalam bahasa Malaysia, bahasa Arab dan bahasa Inggeris. Dikenali sebagai seorang yang berperwatakan lembut dan ceria, beliau sangat dikenali ramai. Tugas dan amanah sebagai pentajhis mayat telah dilaksanakan bersungguh-sungguh selama lebih kurang 34 tahun, bermula pada tahun 1981 sehingga 2015. Beliau yang kini mesra dipanggil Mak Ila sangat dekat dengan masyarakat, di mana selain menyumbang tenaga dalam memandikan jenazah wanita Islam di daerah Kota Tinggi semenjak 43 tahun yang lalu,
Mailah telah mula menyumbang ilmu tentang pengurusan jenazah kepada masyarakat bagi membolehkan masyarakat menguasai ilmu fardu kifayah ini dan seterusnya menguruskan jenazah di kariah masing-masing. Bukan itu sahaja. Bermula sejak tahun 2000, beliau juga terlibat secara aktif dalam pengurusan kebajikan anak-anak yatim daerah Kota Tinggi sehingga sekarang. Beliau sentiasa memberikan komitmen yang penuh dalam membantu menguruskan kebajikan anak yatim daerah Kota Tinggi. Sewaktu bencana banjir besar yang melanda Kota Tinggi pada tahun 2007 yang lalu, beliau juga telah menyumbangkan tenaga sebagai sukarelawan bagi membantu mangsa-mangsa banjir. Sebagai seorang pejabat awam, beliau telah berjaya memperolehi anugerah pingat Ibrahim Sultan, iaitu PIS2 dari Sultan Johor. Beliau juga telah menerima anugerah sijil Perkhidmatan Cemerlang Jabatan Agama Islam Negeri Johor pada tahun 2004. Pelbagai kursus yang telah dihadiri oleh beliau dan ini telah menjadikan beliau lebih berkeyakinan dalam melaksanakan kerja. Dari Allah kita datang, kepada Allah kita dikembalikan. Pada 28 Jun 2024, iaitu pada hari Jumaat yang lalu, beliau telah menghembuskan nafasnya yang terakhir di Hospital Daerah Kota Tinggi. Allahumma fillahu warhamhu wa afini wa'fu anhu. Sebagai menghargai pengorbanan dan segala khidmat bakti beliau kepada jabatan dan masyarakat, dengan ini Jabatan Agama Islam Negeri Johor melalui pentadbiran daerah Kota Tinggi memberikan penghargaan kepada almarhumah Hajah Zalila binti Sulaiman sebagai penerima anugerah Ma'al Hijrah peringkat daerah Kota Tinggi bahagian kemasyarakatan bagi tahun 1446 Hijriah bersamaan 2024 Miladiah. Sekalung ucapan setinggi-tinggi tahniah diucapkan. Dilahirkan pada tanggal 23 Mei 1989. Beliau dilahirkan di Hospital Sultanah Aminah Johor Bahru, Johor. Beliau mendirikan rumah tangga bersama isterinya, Nur Fatin Amira binti Safiyai, dan dikurniakan 6 orang cahaya mata. Mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Felda Sungai Sibol, beliau seterusnya menyambung pengajian menengah di Sekolah Tahfil Al-Ahya Johor Bahru sehingga PMR dan menduduki SPM di Sekolah Menengah Arab Bandar Tenggara. Seterusnya, beliau menyambung pelajaran di Institut Latihan Perindustrian Pasir Gudang ILPPG. Kemudian, menyambung pengajian dalam Diploma Sains serta Pendidikan, iaitu pengajian Islam di Universiti Teknologi Malaysia. Dalam pengajian Al-Quran, beliau mendapat tunjuk ajar daripada Ustaz Hassan, Ustaz Al-Farabi dan Ustaz Muhlisin. Beliau telah mengkhatamkan Al-Quran berulang kali. Beliau juga telah menghafaz 5 juzuk dalam Al-Quran. Beliau boleh bertutur dalam bahasa Malaysia, bahasa Arab dan bahasa Inggeris. Beliau dikenali sebagai seorang yang aktif, ceria dan sentiasa bersemangat. Tugas dan amanah sebagai guru agama dan imam telah dilaksanakan bersungguh-sungguh selama lebih kurang 15 tahun. Bermula pada tahun 2009 sehingga kini, anak muda ini sangat aktif dalam membangunkan belia di kawasan Felda Sungai Sibol. Bermula sejak 2018, beliau telah terlibat dalam persatuan belia dan bermula tahun 2002, beliau telah dilantik sebagai pengerusi belia Felda Sungai Sibol. Bukan itu sahaja, beliau juga merupakan yang dipertua PIBG Sekolah Kebangsaan Felda Sungai Sibol. Bermula tahun 2021, beliau juga terlibat secara aktif dalam membangunkan aktiviti keagamaan di Felda Sungai Sibol. Selain itu, beliau turut terlibat dalam menguruskan sumbangan kepada asnaf dan fakir serta bantuan kepada mangsa COVID. Sebagai seorang pejabat awam pula, beliau juga telah menerima anugerah sijil Perkhidmatan Cemerlang Jabatan Agama Islam Negeri Johor sebanyak 3 kali, iaitu pada tahun 2014, 2020 dan 2021. Beliau juga telah dinobatkan sebagai da'i terbaik pencarian da'i guru kafah daerah Kota Tinggi. Pelbagai kursus yang telah dihadiri oleh beliau dan ini telah menjadikan beliau lebih berkeyakinan dalam melaksanakan kerja. Sebagai menghargai pengorbanan dan segala khidmat bakti beliau kepada jabatan dan masyarakat, dengan ini Jabatan Agama Islam Negeri Johor melalui pentadbiran daerah Kota Tinggi memberikan penghargaan kepada Muhammad bin Osman sebagai penerima anugerah Ma'al Hijrah peringkat daerah Kota Tinggi bagi tahun 1446 Hijriah bersamaan 2024 Miladiah. Sekalung ucapan setinggi-tinggi tahniah diucapkan. Dilahirkan di Sarawak pada 28 Jun 1966. Beliau telah memeluk Islam pada 2 Oktober 1995
di Pejabat Kadi Daerah Kota Tinggi. Setelah berumah tangga, beliau telah bermastatin di negeri Johor sehingga kini di Tanjung Sedili. Jodoh bersama suaminya tidak panjang dan telah berpisah serta memiliki dua orang anak lelaki. Ibu tunggal yang juga merupakan mualaf ini telah membesarkan anak sendirian tanpa ahli keluarga yang lain. Beliau pernah berputus asa dalam hidup. Namun begitu, semangat untuk membesarkan anak-anak telah memberikan kekuatan yang luar biasa pada diri beliau dengan melakukan pelbagai pekerjaan serta menjual ikan. Sebagai seorang mualaf, beliau telah menunjukkan kesungguhan untuk memperbaiki diri dengan mempelajari ilmu agama. Beliau juga telah diamanahkan oleh unit ukhuwah Pejabat Kadi Daerah Kota Tinggi untuk menguruskan pusat aktiviti saudara kita di Tanjung Sedeli. Kekerapan beliau dalam menghadiri kelas pengajian saudara kita juga telah menarik minat saudara kita yang lain di kawasan Sedeli untuk turut sama dalam sesi pembelajaran. Beliau tidak pernah berhenti dalam turut sama membantu urusan-urusan kebajikan saudara kita. Penglibatan beliau dalam setiap aktiviti, kursus serta program-program yang dianjurkan oleh pihak Jabatan Agama Islam Negeri Johor juga amat membanggakan. Beliau pernah dianugerahkan sebagai tokoh kecemerlangan saudara kita Darul Ukhuwah Kota Tinggi. Sebagai penduduk tetap Tanjung Sedeli, beliau dikenali sebagai gelaran Kain Ikan. Beliau rajin melibatkan diri serta menjalinkan ukhuwah bersama penduduk setempat seperti menghadiri program-program di masjid dan surau serta membantu dalam hal-hal kebajikan masyarakat di situ. Sebagai menghargai pengorbanan dan segala khidmat bakti beliau kepada jabatan dan masyarakat, dengan ini Jabatan Agama Islam Negeri Johor melalui Pentadbiran Daerah Kota Tinggi memberikan penghargaan kepada Marhain Penny binti Abdul Wah sebagai penerima anugerah mahal hijrah saudara kita peringkat Daerah Kota Tinggi bagi tahun 1446 Hijriah bersamaan 2024 Miladiah. Segala ucapan setinggi-tinggi tahniah diucapkan. Beliau dilahirkan pada tanggal 9 September 1994. Beliau merupakan anak jati Kota Tinggi, Johor. Beliau mendirikan rumah tangga bersama isteri beliau, Nur Suhailah binti Faizi Faizal, yang berasal dari Kota Tinggi, Johor. Beliau mendapat pendidikan menengah di Sekolah Menengah Kebangsaan Semencu sehingga SPM dan pendidikan agama sehingga darjah khas. Beliau juga ada mengikuti program eksekutif Imam Profesional di Universiti Tun Hussein On, Malaysia. Beliau juga ada mengikuti pengajian Al-Quran dari guru-guru Al-Quran seperti Ustaz Muhammad Syahri bin Abdul Muttalib, Ustazah Hafni binti Saleh, Ustazah Rohani binti Isnin dan Puan Nur Wahidah binti Abdul Wahid. Beliau juga merupakan seorang yang mencintai Al-Quran dan kekerapan khatam Al-Quran antara 2 bulan sekali. Dikenali sebagai seorang yang berpewatakan peramah dan sentiasa bersemangat. Beliau juga merupakan imam di Masjid Sedeli Besar. Juga sangat aktif dalam aktiviti NGO. Beliau telah dilantik sebagai AJK JPKK Kampung Sungai Layau dari 2017 sehingga 2019. Beliau juga merupakan bendahari Badan Kebajikan Masjid Sungai Layau dan merupakan pengerusi Badan Khairat Kematian Kampung Sungai Layau. Kini beliau merupakan AJK Masjid Al-Mutakin Sedeli Besar. Sebagai tenaga pengajar saudara kita, beliau telah memberikan sumbangan kepada anak-anak kampung orang asli dengan mengajar Iqra' dan Al-Quran kepada mereka. Beliau sangat dekat dengan masyarakat, di mana beliau telah berjaya menganjurkan program pengurusan jenazah serta sentiasa turut serta dalam menguruskan jenazah karya kampung orang asli Sungai Layau. Selain itu, beliau boleh menjadi imam dan bilal. Bermula pada tahun 2013, beliau telah menjadi imam di Masjid Kampung Sungai Layau dan kini masih bertugas sebagai imam di Masjid Sedeli Besar, Kota Tinggi. Beliau telah memperolehi anugerah, antaranya adalah berjaya menjadi Naib Johan Pertandingan Azan dan Tahrim, Program Rohani Kesinian Islam, Wilayah Kejora, dan berjaya mendapat tempat keempat dalam perujian membaca Al-Quran peringkat daerah Kota Tinggi. Pelbagai kursus dan program yang telah dihadiri oleh beliau dan ini telah menjadikan beliau lebih berkeyakinan dan profesional dari segi melaksanakan kerja. Sebagai menghargai pengorbanan dan segala khidmat bakti beliau kepada jabatan dan masyarakat, dengan ini Jabatan Agama Islam Negeri Johor melalui Pentadbiran Daerah Kota Tinggi memberikan penghargaan kepada Muhammad Solehin bin Abdul Wahid sebagai penerima anugerah mahal hijrah peringkat daerah Kota Tinggi bahagian orang asli bagi tahun 1446 Hijriah
bersamaan 2024 miladia. Sekalung ucapan setinggi-tinggi tahniah dia ucapkan.